kita minta Allah Ta'ala bagi kita jalan selain pada jalan Yahudi Nasrani. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, bimbing kami ke jalan yang lurus. Jalan siapa? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang yang kau beri nikmat. Dalam ayat lain terang makna. Siapa dia jalan orang yang Allah Ta'ala beri nikmat? Minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ini empat jalan orang yang Allah Ta'ala beri nikmat. Ya ihdinas siratal mustaqim. Minta Allah bagi kita jalan orang ni. Ghairil maghdubi alaihim. Tak nak jalan orang yang Allah murka. Ulama tafsir kata al-maghdubi alaihim humul yahud. Orang Yahudi. Antara jalan orang Yahudi apa? Adik-beradik sendiri pun khianat. Ada dalam masyarakat kita yang menjadi mangsa adik-beradik sendiri, ada tak? Ada tak kes berlaku? Banyak sangat. Jadi ni adik-beradik yang khianat adik-beradik sendiri terkena penyakit Yahudi na'uz.